Kita semua mengenali Encik Sani sebagai seorang penyanyi pada awal tahun 90-an daripada kumpulan Sisa. Tapi kini Encik Sani kembali sebagai seorang penyanyi solo. Kenapa Encik Sani kekalkan nama Sisa tu? Awalnya kumpulan Sisa ni, kita sebuah kugiran yang bermain lagu-lagu pop. Lagu-lagu yang orang mudah hafal, senang bernyanyi. Dan kemudian kita berpindah menjadi sebuah kugiran yang bermain lagu-lagu rock. Oh, Dan awal 2000 lah, tahun 2000 ni kita dah jadi sebuah kugiran yang dah jadi rock ganas. Justru itu saya pilih untuk menjadi orang yang berlainan. salah tu. Tidak ada makna justru itu. Salah. Justru itu, oleh itu tak sama ke? Therefore. Bukan. Justru bukan bermaksud therefore. Oh, justru bukan therefore. Kita lihat dalam kamus lah apa yang dimaksudkan dengan justru. Jangan malu menjadi Melayu, usahlah kaku, ikutlah aku. Bahasa ibunda, bahasa kita, jangan dilupa siapa kita. Orang Melayu harus bangga, bahasa kebangsaan kita yang punya. Majulah Singapura, tambah kosakata, bahasa yang indah dijaga oleh orang kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana mengikuti rancangan Cintai Bahasa Melayu. Ini merupakan episod yang ketiga. Kita akan bercakap tentang satu perkataan yang kita gunakan, mungkin kita pernah dengar ataupun kita gunakan dan kita tak tahu makna sebenarnya. Sampailah kita mungkin melihat apakah makna sebenar yang tertulis dalam kamus. Kita ketahui hari ini kita malu mungkin ataupun kita okey, tapi kawan-kawan kita, saudara mara kita, orang sekeliling kita segan nak cakap Melayu, malu nak cakap Melayu. Seolah-olah Melayu ni tidak ada darjat. Apabila kita bercakap dalam bahasa Melayu, mungkin dia akan merendahkan, iaitu mungkin darjat kita ataupun kita kelihatan seperti orang tak pergi sekolah atau tidak ada pendidikan. Sebenarnya salah. Lagi kita belajar, lebih banyak kita mengetahui tentang bahasa. Sebenarnya kitalah orang yang berpendidikan. Kita ada ilmu. Tanpa kita mengetahui apa yang kita ucapkan, kita sebenarnya bagaikan burung kakak tua yang mengikuti sahaja apa yang orang cakap, orang ajar mungkin, dan dia tidak mengetahui apa yang dicakapkan. Dari itu, kita mesti faham apa yang kita ungkapkan selama ini, memperbaiki, tambah kosakata, dan tak mungkin kita boleh hafal semua perkataan yang tertulis dalam kamus. Tapi kita berpeluang untuk mengkaji. Apabila kita mendengar satu perkataan, kita mesti tahu mungkin perkataan itu hanya slang ataupun digunakan oleh orang kita, tapi bukan bahasa yang rasmi ataupun bahasa yang telah dibakukan dalam kamus yang kita boleh gunakan. Mungkin dari segi ejaan, mungkin dari segi ini bagaimana ia disebut. Ini merupakan sesuatu tanggungjawab kita sebagai orang Melayu. Jangan malu menjadi orang Melayu. Inilah kepentingan kita hari ini, kita mesti menjaga. Kerana tidak mungkin ada orang lain yang akan menjaga bahasa kita kalau bukan kita. I am hungry, therefore I'll get some food. Therefore di situ bukan bermaksud justru. Kita lihat apa yang terakam dalam kamus. Boleh tak kita gunakan justru untuk therefore? Dalam kamus Dewan edisi keempat, kita akan lihat justru bermaksud kebetulan, tepat, kena benar. Kenapa justru sekarang ini engkau harus pergi? Dia tak bermaksud therefore. Kenapa justru sekarang ini engkau harus pergi? Lihat contoh kedua ataupun makna kedua, iaitu malahan, bahkan.
malahan bahkan. Sekali-kali tidak pernah saya mencaci dia. Justru saya puji dia. Jadi maksudnya, justru yang kita gunakan tidak ada pun makna oleh itu. Maka itu. Justru bermaksud kebetulan, tepat, kena benar. Ataupun ia juga bermaksud malahan bahkan. Kita lihat apakah perkataan yang lebih sesuai dengan therefore, yang kita sangkakan justru itu bermaksud therefore. Saya sedang lapar. Maka itu saya dapatkan makanan. Bukan saya lapar. Justru itu saya dapatkan makanan. Lihat bezanya. Oleh itu bukan bermaksud justru itu. Sekarang, bagaimana pula untuk kita menggunakan perkataan justru? Justru saya sedang lapar, awak datang bawa makanan. Kita boleh gunakan secara kebetulan, saya sedang lapar, dia datang bawa makanan. Itu justru yang pertama. Justru yang kedua, seperti yang diberikan contoh dalam kamus tadi, saya tidak membenci awak, justru saya sayang awak. Maksudnya, saya tidak membenci awak, bahkan saya sayang awak. Ataupun malah, saya tidak membenci awak, justru saya sayang awak. Bukankah pelik hari ini setelah kita mengkaji, kita melihat apakah makna justru sebenarnya? Ia bukan bermaksud therefore, tapi kita tetap menggunakan hari demi hari, kita tetap dengar orang menggunakan perkataan justru itu, sedangkan perkataan justru itu bukan bermaksud therefore. Kita mesti latih diri kita untuk menggunakan perkataan justru di tempat yang betul. Seperti yang digunakan tadi, malah, bahkan, ataupun makna yang pertama, kita boleh gunakan kebetulan. Kebetulan saya sedang lapar, ni awak datang bawa makan. Justru saya sedang lapar, awak datang bawa makanan. Kita mesti rajin mencari perkataan-perkataan yang kita mungkin sangka-sangka saja betul. Ataupun kita yakin betul. Kita lihat lagi apakah maksudnya dalam kamus. Ada satu maksud justru dalam kamus yang dibentangkan tadi, seperti kenapa justru sekarang kau harus datang? Jadi perkataan itu jarang sekali kita gunakan kerana kenapa baru sekarang kau nak datang? Kenapa mesti sekarang kau datang? Tapi kita tak kata kenapa justru sekarang kau datang. Mungkin janggal. Saya pun secara peribadi pun tak pernah dengar orang cakap seperti mana yang diberikan contoh dalam kamus tadi. Tapi kita boleh latih. Mungkin sekurang-kurangnya ada dua makna yang kita ketahui hari ini, iaitu dia bukan oleh itu, maka itu, malah ia bermaksud kebetulan ataupun malah. Seperti yang diberikan contoh tadi. Kita latihlah gunakan perkataan justru. Seandainya hari ini ia mendatangkan faedah untuk anda, ataupun anda pun tak terlintas perkataan justru, atau justru itu yang sering digunakan sebenarnya salah. Justru, sekali lagi, kita tanam dalam fikiran kita, ia bermaksud malah, ataupun ia bermaksud kebetulan. Hari ini kita berpeluang untuk bukan saja membeli kamus, tapi kita boleh melihat, bukan di Google ya, tapi maksudnya, lihatlah kamus Dewan Bahasa. Kita dapat memastikan bahasa yang kita gunakan adalah betul. Dan kita sering mencari satu perkataan yang mungkin kita samar-samar ataupun kita yakin sekalipun lah kita cari adakah tepat maksud yang kita sangkakan. Sampai kita bertemu sekali lagi dalam rancangan Cintai Bahasa Melayu, episod yang seterusnya ataupun bahagian keempat. InsyaAllah kita bertemu. Moga anda juga di antaranya terbakar semangatlah untuk mencintai bahasa Melayu. Tambah kosakata kita. Ingat, jangan malu menjadi orang Melayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan malu menjadi Melayu, usahlah kaku, ikutlah aku. Bahasa ibunda, bahasa kita, jangan dilupa siapa kita. Orang Melayu harus bangga, bahasa kebangsaan kita yang punya.
Inilah Singapura, tambah kosakata bahasa yang indah.